بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاكبة للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du qala al musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin telah berkata Imam al Syekh Abdul Qadir Al-Jilani semoga Allah Taala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya ilmu mu itu adalah hujah ke atasmu Wahai kaumku Jangan mencari gila Supaya kamu tiada gila Ketahuilah Ilmu agama itu tiada berguna tanpa diamalkannya Kamu perlu mengamalkannya apa yang tercatat Di dalam buku-buku itu Ini adalah hukum-hukum Tuhan Yang mesti kamu mengamalkannya hari demi hari Dan tahun demi tahun Sehingga semua buah-buahan ilmu itu berada di tangan kamu. Wahai ulama, ilmu mu Hai fulan, aku ini hujah ke atasmu jika engkau tidak mengamalkannya, dan hujah buat dirimu jika engkau mengamalkannya. Nabi saw pernah bersabda. Ilmu itu sering menyerumu supaya engkau mengamalkannya. Jika engkau tiada pedulikannya, tentulah dia akan meninggalkanmu. Mula-mula berpindah keberkatannya dan tinggalkan kerjanya. Berpindah pula syafaat yang diperuntukkan buatmu dari, tu dari tuannya. Lalu terputuslah penglibatannya denganmu dan dengan segala keperluanmu dia berpindah kerana yang tinggal dari ilmu itu hanya kulitnya sahaja kerana sesungguhnya pati ilmu itu adalah amalannya tidak sah pengikutanmu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali dengan engkau mengamalkan apa yang disuruhnya jika engkau mengamalkan apa yang disuruhnya barulah hatimu dan batinmu akan menyambutnya Lalu amalanmu itu akan memasukkan kedua-duanya kepada Tuhan Azza wa Jalla. Ilmumu menyerumu. Akan tetapi engkau tiada mendengarnya. Sebab engkau tidak punya hati lagi. Dengarlah seruan ilmu itu dengan telinga hatimu dan batinmu. Dan ikutilah apa yang diserukannya itu. nescaya engkau akan mendapat manfaat daripadanya ilmu yang diamalkan itu akan mendekatkanmu ke alam yang diturunkan ilmu itu. Jika engkau beramal dengan cara begini terhadap ilmu yang pertama itu, dan akan tumbuh padamu pucuk ilmu yang kedua. Ketika itu ada padamu dua pucuk ilmu yang masing-masing merecup memenuhi hatimu dengan pelbagai nikmat. Dari ilmu yang zahir dan batin. Maka ketika itu pula, wajiblah atasmu menzakati ilmu itu dengan membantu dengannya kawan-kawanmu dan murid-muridmu. Zakat ilmu itu ialah menyiarkannya dan menyeru manusia kepada Allah Azza wa Jalla. Muslimin dan muslimat, silam penonton yang dirahmati Allah sekalian. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala pernah menyebut, Al-amal al ilmu bila amalin junun wal amal bila ilmin la yakun ilmu tanpa amal adalah gila manakala amal tanpa ilmu tidak akan sempurna sepakat para ulama sebagaimana nas daripada al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa tuntutan ilmu itu ialah amal. Iqtida'ul al ilmi al-amal. Bahawa ilmu itu bila diketahui dan dipelajari tujuannya untuk beramal. Seorang yang mempelajari satu ilmu bukan untuk beramal, dia telah mensiasiakan waktu dan umurnya. Bahkan dia telah membunuh fungsinya. Umpamamu seorang yang menghidangkan makanan atau memasak makanan bukan untuk dimakan tapi untuk dibuang. Atau umpamong seorang yang menghidangkan makanan juga bukan untuk dimakan tapi dilihat. Maka dia pun rosak tanpa disentuh. Dimakan oleh manusia. Bukankah makanan itu bila kita tak makan dia akan rosak? Tuan-tuan ada makanan tuan-tuan biar aje. Tuan atas meja tutup dengan dulang dia akan beberapa hari. Maka makanan itu mula berubah, berubah, berubah. Dia mula berubah rasa. Kemudian dia berubah sifatnya. Kemudian dia menggabungkan kedua-duanya. Rasa dan sifat yang buruk dan jelek. Dan semua orang melihatnya merasa jelek. Dengan bau yang busuk. Dan tidak boleh dimanfaatkan. Demikian ilmu. Bila ilmu itu tidak diamalkan, dia akan menghilangkan wangiannya kemudian dia menghilangkan rasanya. Maka dia tidak lagi memberi manfaat. Bahkan dipandang hodoh dan jelek. Orang kata dia itu ilmu ada, beramal tidak. Maka nampak jeleknya. Dia tu tak tahu tu belajar tinggi. Ngaji pondok tu, pondok ni. Di masjid tak datang, surau tak datang. Salat jemaah tidak. Maka nampak buruknya sebagaimana orang melihat buruknya makanan. Dan umpamanya juga ialah umpama buah pokok yang berbuah. Lalu dibiarkan buah di atas pokok tanpa dipetik. Maka dia mulakan berubah. Warna dan sifatnya dan terus jatuh lembek, hancur lebur. Maka Syekh Abdul Qadir Jilani menyebut perkataan gila. Ya gila kalau tuan tersebut gila, apa itu gila? Tak berfikir, tak ada fikiran. Kita boleh kata orang gila ni, pertama orang tak ada angka langsung. Dia gila lah. Yang kedua ialah orang yang tak terfikir ke arah itu. Eh awak ni gila. Tak fikir ke? Tak terfikir ke arah. Yang sepatutnya dia berfikir. Umpama tuan-tuan kita naik kereta. Nampak signboard. Signboard dah tunjuk ke Kuala Lumpur. Tapi kita pergi ke tempat lain. Kita tahu tak nak pergi mana? Nak tahu Kuala Lumpur. Nampak tak signboard tu? Nampak Kuala Lumpur. Tengok tak Waze tu? Ya pun beritahu. Masuk kiri. Tapi kita berlawanan. Kita cuba, kita tak mengikutinya. Maka disebut juga gila. Dan disebut juga gila, kalau kita buat sesuatu yang menongkar arus. Tadi kita sebut gila ni, tak ada akal langsung. Atau gila tak buat benda yang sepatut kita buat. Orang kata kanan, kita tak buat kanan. Kiri, tak buat kiri. Tak ikut kiri. Dan yang ketiga gila, maknanya kita tak, kita menongkar arusnya. Kalau basikal tu, orang mandu depan, kita ghost belakang kereta orang masuk gear D untuk ke depan tak kita masuk gear R reverse sepanjang daripada kita katakan ni daripada Gombak nak pergi ke kampung ataupun nak pergi ke Kuala Lumpur Gombak nak masuk ke tengah bandar raya kita buat gear ghostan dia atau kita lawan arus ni jalan sahala tuan-tuan masuk jalan sahala tu lawan arus orang kata Gilalah. gila tak gila Walau kita berpakaian cantik, pakai kot, pakai tai. Lalu kita pun naik kendaraan lawan arus, jalan sahala. Orang kata gilanya dia ni, kereta nampak comel, orangnya comel, otak gila, sayang otak gila. Maka polis pun ambil tindakan. Kenapa? Kamu buat benda gila. Jadi gila tu merujuk pada tiga perkara. Pertama memang daripada aslan tak ada akal. Atau yang kedua tak guna akal. Atau yang ketiga berlawan dengan akal yang sepatutnya. Kita kata gila dia ni. Tonton tengok anak-anak buat benda tu, kau gila ke apa? Kita tengok kawan-kawan buat salah satu tiga ni, eh awak ni gila ke apa? Kita akan kata gila. sebenarnya gila sebenar ialah gila yang merugikan akhirat. Ada orang gila, dia cuma rugikan dunia dia. Dia tak terjejas pengakhirat dia. Bukan dia orang gila diampunkan dosa. Tetapi orang yang paling gila di kalangan gila-gila itu ialah orang yang dengan cara dia berfikir merugikan agama dia bukan menjadikan dia kembali ke tepi jurang neraka waktu sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam telah disatukan oleh Allah disatukan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam membentuk orang-orang ansar aus dan khazraj dan membentuk golongan muhajirin disatukan menjadi umat madinah tiba-tiba orang Aus. Khazraj kembali berbalah, teringat cerita lama. Kejadian itu berlaku di Kubah, Iaitu lima kilometer daripada Masjid Nabi. Masing-masing cerita balik zaman lama untuk gaduh. Walau Nabi dah satukan dan Nabi dah ajar, yang dah lepas-lepas, jangan diingat. Tapi ada Yahudi duduk jolok-jolok. Sarang tebuan. Ingatkan balik permusuhan. Lalu teringat pemusuhan, masing-masing ungkit balik. Ni mati ayah, ni mati anak, ni mati mak, ni mati itu. Ungkit balik. Akhir mereka seperti nak gaduh balik, lalu mereka saling baling selipa. Dia bermula daripada baling selipa. Yang ni baling selipa, yang ni baling selipa. Lalu mereka baling kayu. Lalu mereka baling batu. Nabi SAW mendengar berita tersebut, Nabi bergegas daripada Masjid Nabawi menuju ke Masjid Quba. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Apakah kamu kembali kepada zaman jahiliyah? Itu zaman gila kamu." Abi jahiliyah wa ana baina azharikum. Apakah kamu kembali nak jadi jahiliyah? Jahil, yakni gila balik. Sedangkan aku masih hidup. Terus ayat. Wa zkuru ni'matallahi 'alaikum. إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا خفرة من النار فأنقذكم منها قال الله تعالى Ingatlah nikmat Allah Ta'ala pada kamu. Dahulu kamu bermusuhan. Kemudian kamu kembali ber, menjadi saudara. Dan kamu hampir berada di lubang neraka wa kuntum ala syafa hufratin minan nar fa minha Allah selamatkan kamu Artinya kamu dah okey patut dah nak ke syurga gila balik nak masuk neraka Allah dah beri hidayah petunjuk iman gila balik kita nak masuk neraka tuan Allah dah beri iman itu aman Lalu kita melihat kembali saudara-saudara kita umat Islam bersaudara Tiba-tiba kita kembali memusuhi saudara seagama kita. Gila kita. Kalau kita dulu zaman jahiliah, sembah berhala, kita bergaduh tak apa. Memang zaman gila. Tiba-tiba sesudah kita dapat hidayah, sesudah kita dapat petunjuk, sesudah kita berpegang dengan Quran, sesudah kita berpegang dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesudah kita mendengar kalam ulama, eh kita kembali berbalah, bergaduh. Maka gila apa kita? Maka kalau dalam kita tak ada agama kita berbalah, Ya, masuk akal. Tapi dengan ada agama kita pun gaduh. Gaduh pula dengan orang masjid sama-sama kita. Eh dulu kau tak gaduh dengan masjid. Duk masuk masjid gaduh. Sof pertama gaduh sof kedua. Sof kanan gaduh sof kiri. Tu bila kita gaduh untuk imam. Tu gaduh dengan ustaz dia pula. Gaduh dengan tok guru dia pula. Eh kamu ni gila ke apa? Sesudah kamu dapat semua petunjuk Allah Taala. Kamu nak jadi gila? Baik kamu tak dapat petunjuk. Kalau begitu, ia tak memberi apa-apa perbezaan kamu. Ya benar. Katakan, kan baik dapat petunjuk lagi. Benar. Tapi kita menyebut tentang nilai petunjuk. Nilai. Bila kamu menghilangkan nilai, seperti kamu tidak menghargai. Contoh gini lah tuan-tuan. Seorang dia kahwin. Dia nampak pasangannya tidak membantu dia. Dia akan kata, "Baik saya bujang kalau macam ni." Awak ni kan, si saya patut buat macam ni, macam ni, atau awak kan suami saya. Patut begitu gini. Kalau macam ni cara nilai hidup rumah tangga. Baik saya rasa bujang. Tanya, kalau dalam rumah tangga kerja nak gaduh, eh ini rumah tangga ke apa ni? Baik kita masuk terus dalam tempat sparring, tempat gusti wrestling. Yang wrestling pun pandai berpeluk lepas tu. Tumbuk-tumbuk-tumbuk luka berpeluk. And to be a brother. Kemudian kita bersaudara. Yang ni tak pernah pandai berpeluk, tak pernah pandai peluk ni. Dia kita tak, tak habis, habis. Dia jenis gaduh tak ada referee ni susah. Ah. Seorang ke timur, seorang ke barat. Akhirnya gila namanya. Eh, bila Syam dia menyebut gila-gila, Nanti saya kata gila paling teruk bila gila yang merugikan agama kita. Dan ia bermula daripada mana tuan-tuan? Bermula daripada ada ilmu tak beramal. Itulah mula dia. Start-start ataupun permulaan kepada gila yang merugikan agama, ada ilmu beramal tidak. Benar kata Imam Ghazali rahimahullah. Bahawa al-ilmu bila amalin, ilmu saja tapi tak beramal. Junun memang gila tadi ada bot dia ada perahu dan dia pun nampak kena seberang dia pergi berenang walaupun dia tahu bahayanya eh bot kan ada bot ni pula pakai enjin bukan enjin sangkut enjin tetap tu dia tak nak guna itu kau punya kan ya yeah, saya punya tapi saya nak berenang eh gila kau ni dia ada duit banyak ni taimon beli tak nak bayar kenapa eh saya nak jimat duit saya gila kita kata jimat bukan cara macam tu dan kamu nak membeli, maka bayarannya perlu dibuat. Bila kita nak beramal, ilmunya kena ada. Seorang kita tengok dia beramal tak ada ilmu. Umpama seorang cuba membeli, dia tak nak bayar. Dia kata, awak ni gila ke? Nak ingat free ke benda ni? Maka, disebut dalam hadis Nabi SAW. Yahtiful ilm bil amal, fa'in ajabahu wa illartahal. Ilmu sentiasa berbisik. Amalkan aku, amalkan aku. Kalau dia tidak mau beramal dengan ilmunya, ilmu pun irtahlah pergi meninggalkannya. Tetapi bila kita dapat suatu ilmu, ay, kena beramal ni, beramal. Ilmu tu desak kita beramal lah kan, kamu dah tahu. Kasih ni anak yatim, kasihan ni orang miskin, simpatilah kamu kepada para janda dengan bantu mereka. Tolonglah kamu, orang-orang yang mustadha'afin yang lemah, doakan untuk saudara kamu, jadi, yang ditindas, yang dizalimi. Ini semua ilmu men menyeru kita. Janganlah bergaduh, berbalah, soal-soal yang kecil ni. Jangan soal-soal kecil. Ada benda yang besar lagi. Terutama dalam keadaan umat Islam dibuli dan dirata bagaikan makanan yang yang dihidangkan, dikeliling oleh musuh. Tata da'a alaikum umam Kata da'i al aklati, kata da'i al-aklati ala kusatihah ni umat-umat lain semua keliling kamu sebagaimana mereka keliling pada hidangan. Nak ratau kita ni. Kita duk berbalah benda-benda tak habis-habis lagi -habis ni. Dia nak ratau kita ni. Yahudi nak menguji solidariti umat Islam waktu mana mereka menyentuh Baitul Maqdis. Nak tengok ada solidariti atau tidak. Kerana mereka tahu umat Islam bila dah putus ukhwah, mereka boleh menang dengan mudah. Kalau ada yang prihatin, Alhamdulillah. Tapi ada yang tak peduli, tak apalah. Sebab dia mazak lain, bukan mazak kita. Sahab. Mazak lain, dia orang mati. Maka bermula kemenangan mereka. Maka, bila kita katakan ilmu yang kita belajar tentang uhuah, kasih sayang, sesama Islam, lalu dibunuh dengan perasaan ataupun dengan khilafiat yang kita tak, kita tahu bagaimana cabang-cabang ilmu ini berlaku. Maka ini kerugian umat Islam. Dan tak pelik bila ada sebagian orang Islam dibunuh, sebagainya ketawa. Maka aneh. Kegilaan apa ini? Bila orang Islam, bila seorang mendapat musibah, kita gembira. Tentu orang dulu khilaf macam kita juga. Tapi mereka bersedih bila saudara mereka ditimpa musibah. Kerana itu saudara mereka masalah khilaf itu hal lain. Tetapi usul asas penting ukhuwah itu keimanan Bahkan kalau nabi sallallahu alaihi wasallam kita bukan sekadar perbezaan itu dia ketepikan demi menjaga ukhuwah bukan siapa peringkat tuan-tuan sekalian simpati kita pada manusia apa menyebabkan kita mengenepikan perbezaan agama walaupun dia kafir tapi dia susah kita tolong kenapa kemanusiaan Hatta beri minum anjing pun dapat pahala. Sementara beri kepada orang. Maka ini yang Nabi SAW, SAW mengajar kita berlaku baik. Kepada semua yang bernyawa. Inna allaha katabal ihsan ala kulli shay. Allah telah mewajibkan untuk kita berlaku ihsan pada semua benda. Binatang, tumbuh-tumbuhan, termasuk manusia, walau berlainan agama. So, mana mereka tidak memusuhi kita, Hatta kalau mereka memusuhi kita, kalau mereka ditawan pun kena buat baik kepada tawanan. Sehingga Allah menggambarkan, menceritakan sifat mereka. Wa itu'imu nafta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Mereka memberi makan dengan penuh rasa kasih sayang. Orang-orang miskin, anak-anak yatim dan juga tawanan-tawanan perang. Pasti tawanan itu orang kafir. Maka diminta berlaku baik. Diminta beri makan yang baik atau orang yang bersalah Sesudah diadili diminta dirahmati bila seorang wanita berzina dan dikenakan hukuman rajam seorang cuba merjamnya dengan melaknat laknat Allah atas kamu lalu kata Nabi SAW jangan begitu dia sudah bertaubat kalau taubatnya dibahagikan kepada 70 penduduk Madinah sudah cukup penduduk Madinah tu tak payah taubat kerana dia seorang ni 70 orang dia beri syarat. maka kita hukum-hukum maki jangan jadi Islam dalam melaksanakan hukuman tidak memaki pesalah. Hukum atau kesalahan supaya dia berfikir dan menyesal. Kita tak ikuti dengan memaki. Tak pernah Islam aja waktu kita keliling tengok apa, apa kita pakai maki dia. Tak, dijalankan hukuman. Kita tengok sebagai saksi saja. Wal yashhad adzabahuma minal mu'minin. Dan hendaklah disaksikan hukuman mereka itu sekumpulan orang Islam. Baik sekumpulan orang Islam yang menyaksikan hukuman dijalankan itu, apakah untuk maki hamu? Bukan. Mengambil pengajaran. Mengambil aktiba. Tidak lebih daripada itu. Kemudian kata Syekh, bila kita tak beramal dengan ilmu, apa yang pertama hilang? Keberkatannya. Akhirnya kita cuma tinggal apa yang dicatat. Dan kita cuma tinggal apa yang kita ingat tetapi tidak ada kemanisannya. Berkat yang pertama hilang pada ilmu ialah kita tak punya lagi kekuatan untuk beramal. Tak ada. Tentang bila kita dengar satu benda kan semangat nak beramal. Yang pergi motivasi. Itu dengar sikit motivasi. Balik tu nak jadi kaya ni. Semangat. Semangat. Itulah keberkatan ilmu tadi. Kita dengar kelebihan solat duha bla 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 oh semangat lepas ni nak solat duha tengok jam ish tak duha lagi ni belum syuruk ni semangat ni nak solat duha yang pertama dalam hidup selepas Ramadan tiba-tiba semangat tu hilang semangat tu hilang itulah di keberkatan Tentang banyak mana ilmu kita semangat kita sudah hilang sekarang keberkatan Dulu semangat dengan tentang kelebihan madis ilmu. Oh, berlari naik kereta, laju, berlomba ni dulu. Hari ni depan rumah pun tak nak. Hari ni tuan-tuan depan rumah, sebelah rumah, eh tak nak. Dulu bila kita cerita seorang ulama hebat terseru turun ramai-ramai. Semangat kita nak jumpa ulama-ulama hebat. Walau ulama ni hebat bukan dia hebat, kan ilmu yang dipraktikkannya. Ilmu dia. Lalu ulama ni pun tinggallah titipkan pada kita nasihat banyak. Dan dia orang datang dah kampung kita ni, puluh ribu datang ni. Dia menitipkan kita dengan titipan-titipan ilmu. Esok masjid kosong juga. Eh mana hilang keberkatan? Kerana orang ni semua mendengar ilmu untuk meriwayatkan, bukan untuk mengamalkan. Al-ilmu laisa birriwayah, wala birdirayah. Ilmu itu bukanlah kita nak riwayat dia, bukan kita nak tahu dia semata-mata. Walai salih ilmu bil hikayat Bukan ilmu kita nak hikayatkan dia Macam hikayat cerita-cerita Kita nak beramal Kita nak beramal Maka bila hilang keberkatan pertama Kata Syekh Abdul Qadir Hilang pula yang kedua Apa dia yang kedua hilang? Syafaat Syafaat, ya Kerana setiap orang berilmu Boleh beri syafaat pada orang lain Apa tidak? Abis, ambil contoh Tuan-tuan tahu -tuan -tuan, satu ilmu? Tuan-tuan nampak depan tuan-tuan orang -tuan jahil. Bukankah tuan-tuan akan -tuan beri syafaat pada dia? Eh, bukan buat macam ni. Salah tu macam ni. Itu syafaat di dunia. Sementara syafaat akhirat. Syafaat akhirat. itu disebut dalam hadis. Wa, innal malaikata, malaikat, wa ala samawat, seluruh penduduk langit. Bukan seluruh hitan fil bahar. Ikan-ikan di lautan. Hatta namli fi juhriha, semut-semut dalam lubang. Layusalluna. Layusalluna ala muallimin khair akan berselawat berdoa kepada mual yang mengajar manusia akan kebaikan. Disebut dalam hadis tadi muallim, muallim. Apa itu muallim? Guru lah. Memanglah dalam terjemahannya yang mengajar. Mengajar tu guru. Kalau yang mengajar sekali-sekala pun dipanggil muallim, apa tak lagi memang kerjanya muallim. Sebab so, tu kata penyair, kadal muallim ayakun rasulah. Hampir muallim itu ingin menjadi hampir muallim itu nak jadi rasul kemuliaan ni kerana kerjanya menyampaikan setiap hari. Mu'alim, pergi sekolah mengajar. Pergi sekolah universiti mengajar. Ia eh, mu'alim. Sehingga digelar namanya guru. Guru. Dia dia mengajar sentiasa. Artinya tuan-tuan dengan apa yang dia ajar, dia beri syafaat. Orang mana yang buta ABC, tahu ABC. Orang mana daripada buta membaca, pandai membaca. Lihat syafaat dia. Orang mana orang yang tak pernah fikir itu, berfikir macam tu. Ramai mana orang tak pernah ada cita-cita maka dengan sebab guru ini dia ada cita-cita. Ramai mana orang yang tak ada motivasi dengan sebab guru ini dia ada motivasi. Ramai orang mana orang yang tak pernah fikir nak berubah dengan sebab guru ini dia berubah. Bukan dia menjadi lebih hebat pada gurunya. Itu kan syafaat. Ya. Bagi guru yang beramal dengan ilmu. Jelas nampak syafaat. Tetapi kata Syed Abdul bila seorang tidak beramal dengan ilmu syafaatnya ditarik. Akhirnya patut tuan-tuan dengan ilmu tadi kita boleh beri syafaat pada mua ayah kita akhirat kelak. Sebagaimana di dunia kita boleh beri syafaat pada adik-beradik kita, tiba-tiba tak boleh bagi. Kita tahu orang alim akhirat kelak. Allah akan angkat darjat dia. Alim macam mana? Alim yang beramal dengan ilmu. Dia beramal dengan ilmu, maka bila dia beramal dengan ilmu, apa tanda dia beramal dengan ilmu? Maka kita akan lihat dia akan sentiasa meniru manusia kara itu. Dia akan menyuruh manusia. Maka pertama, hilang keberkatan ilmu. Yang kedua, hilang syafaat ilmu. Kemudian kata Syekh, ilmu tadi terus hilang terus daripada kamu. Terputus. Umpama dia, umpama seorang kawan baik. Tuan-tuan kawan baik ni, dia baik dengan kita. Comel akhlak dia, bagus. Comel orangnya. Comel perangai dia kita mula-mula mengenali dia, tanya nama apa, nama ayah apa, kerja kat mana, duduk mana. Itu rutin soalan kita tanya. Waktu kita nak kenal seorang, kita mesti tanya nama dia. Kemudian tanya bapak dia. Kemudian tanya duduk mana. Kemudian tanya kerja apa. Sepanjang tuan-tuan kenal orang, itulah soalan orang tanya. Cuma ada yang berani sikit ditanya pula gaji berapa gaji. Atau ha, berani sikit. Biasa-biasa tanya duduk mana kampung mana, asal mana. Akhirnya kita pun mesra. Itulah perumpamaan ilmu. Kalau kita perumpamaan ilmu, orang yang kita kenal ini, kita mula tak cakna dia. Oh, dia pun mula slow kita. Telepon pun tidak, apa pun tidak slow. Kemudian dia mula menjauhkan diri daripada kita. Kemudian dia tidak lagi menjadi kawan kita. Tuan-tuan, mana, mana kawan kita dulu kawan tak jadi kawan? Tuan-tuan perhatian atau tidak? Kawan dulu tadika yang tak lagi jadi kawan sekarang. Kawan dulu di sekolah rendah tak jadi lagi kawan sekarang. Bahkan kawan dulu kat surau tak jadi kawan sekarang. Kenapa? Kenapa agak-agak? Kerana kita tidak mengamalkannya atau tak menjaga ukhwahnya. Sama ilmu. Kalau tak jaga ilmu dia akan hilang macam kita tak pernah belajar. Eh saya rasa saya pernah belajar ni. Sama seperti tuan-tuan kata saya rasa saya macam kena, pernah kenal dia. Dia dulu ni sekelas dengan saya ni. Saya pernah kenal ni satu sekolah dengan saya ni. Pernah, ya pernah. Tidak lagi. Dia sudah menjauhkan diri daripada kita. Kemudian kata Syekh Abdul Qadir Jilani. Tidak patut, tidak layak kamu kata kamu cinta Nabi SAW. Sebab Nabi dicintai dan Nabi diikuti dengan ilmu. Kita Nabi tak mengajar manusia yang hipokrit, munafik, yang memang tak suka pada ilmu, Rasulullah SAW tak bentuk masyarakat jahil. Nabi membentuk masyarakat alim. Tuan-tuan Abu Bakar tu orang alim. Umar orang alim. Bahkan bila baginda selalu asal menyatakan innamal ulama orang-orang alim lah warasatul anbiya waris-waris nabi-nabi. Bahkan kata Nabi SAW Man al ilma faqad akhazal wa firin. Siapa yang mengambil ilmu ini ilmu Nabi SAW dia mendapat keuntungan yang banyak. Macam mana kita dakwa kita ikut Rasulullah tetapi kita tak ada ilmu. Kita hairan. Orang mendakwa cinta Rasulullah, sayang Rasulullah, ilmunya tak ada. Tentang kenapa kita melakukan perkara yang segila itu? Tentang kenapa Abu Bakar? Kenapa dia dekat dengan Rasulullah SAW? Sebab dia Abu Bakar. Bukan kerana dia Abu Bakar. Kerana dia sentiasa ingin tahu apa yang Rasulullah buat. Bukan bila Rasulullah wafat. Abu Bakar dan Umar berbincang. Apa yang perlu kita, apa lagi yang perlu kita buat yang pernah Nabi buat? Lalu kata mereka, bukankah Rasulullah suka menziarahi Ummu Aiman? Adi Allah Ta'ala nak, jom kita ziarah Ummu Aiman. Tuan, tuan mereka ziarah Ummu Aiman, kan Rasulullah menziarahinya. Lalu mereka pun ziarah Ummu Aiman. Waktu mereka menziarah Ummu Aiman, Ummu Aiman menangis. Kata mereka, wahai Ummu Aiman, apakah menyebabkan kamu menangis? Apakah kerana kewafatan Rasulullah kami juga menangis perkara yang sama? Kata Umar Iman tidak. Kerana aku tahu setiap yang hidup akan mati. Tetapi aku menangis terputusnya wahyu dari langit ke bumi. Berarti terputusnya keberkatan langit dan bumi. Ya orang baik ilmu. Umar Iman r.a. Kali itu pada sahabat. Lihat Abdullah bin Umar r.a. Sahabat yang disebut oleh ahli siar, ahli sejarah yang paling syiddatu ta'athur bin Nabi SAW. Amat-amat ingin ikut Rasulullah. Dan semua perkara. Bahkan kalau boleh tapak kaki Nabi pijak, dia nak pijak sama. Tempat Nabi pijak. Di mana tempat Nabi berteduh, dia nak berteduh di tempat yang sama. Semua. Ini para sahabat. Ridwanullah yang alamak jema'in. Ya, apa yang berlaku kepada seorang sahabat. Nama Abdullah bin Salam. Dia berkata pada seorang tabi, Mari aku tunjukkan kamu bekas air yang Rasulullah minum. Dan aku tunjukkan kamu kawasan mana Nabi letakkan bibirnya. Lalu tabi ini teruja ya. Lalu Abdullah bin Salam mengambil bejana air. Inilah berjananya. Dan di sini Rasulullah meletakkan bibirnya. Maka mereka saling meletakkan bibir di situ. Tentang itu ilmu. Tapi sayang orang yang mendakwa cinta Rasulullah tak, tak ada madis ilmu. Bahkan tak punya kecendungan untuk belajar hadis-hadis Nabi. Kita hairan. Okay, awak kata sayang Rasulullah, apakah awak tidak tahu hadis-hadis Nabi yang Nabi tinggalkan? Baik namanya Sahih Bukhari, Muslim, Nasai, Ibn Majah, Tirmizi. Dan juga Ahmad, Musnah Ahmad, Musnah Darimi, Musannafnya. ya kitab-kitab yang ulama. Karena kita tagrib wa tarhib sebagaimana Imam Ibn Munziri kitab Salim, seperti Riyadhus Salihin seperti Imam Nawawi rahimahullah kitab al-azkar. Bukan kita kitab, -kitab hadis yang banyak. Imam Bukhari susun kitab Adabul Mufrad. Kita pun tak ada cenderung nak baca tentang akhlak akhlak Rasulullah, Syama'i Muhammadiyah oleh Imam Tirmizi. Semua benda ni tuan-tuan lambang cinta pada Rasulullah. Jadi orang tak akan sah tak betul apa yang dikata dia kata dicinta Rasulullah tanpa ada ilmu. Dan ilmu yang menjadikan dia menambahkan cintanya pada baginda sallallahu alaihi wasallam ialah beramal. Dua orang ulama hadis berkumpul. Mereka baca hadis. Lalu mereka baca hadis tentang berbekam. Oh, Nabi sallallahu alaihi wasallam berbekam. Lalu mereka berbekamkan Rasulullah pernah berbekam. Bukan kerana mereka nak jaga kesihatan ke itu. Itu nombor sepuluh. Nombor satu, Rasulullah pernah berbekam. Dan Nabi SAW bila berbekam, Nabi itu memberi upah. Tanpa ditanya. Dan mereka pun beri upah tanpa tanya. Berapa ni satu ni? tak tanya, beri je tapi nak beri, berinya beri sikit pula beri sikit mengamuk tu kan bekam Rasulullah beri kerana Rasulullah tahu orang bekam ni bukan selalu tak ada pekerjaan-pekerjaan kita perlu jaga dengan kita katakan beri dia kredit lebih banyak atau beri bayaran lebih banyak kerana kita memang pekerjaan ni boleh hilang contoh, orang berbekam bukan tiap-tiap hari orang bekam ni kita tu orang berbekam 4 bulan sekali Tu pun bila dah sempuk-sempuk pun nak buka. Atau gunting rambut. Tuan-tuan gunting rambut tiap-tiap hari, ya. tia -tia hari Kedai mamak memang tiap-tiap hari kedai mamak. tiap tarik, pas tarik, tarik, pas tarik, tiap tarik. Tiap hari. Tiga kali sehari. Tu mamak kaya. Tak ada orang gunting tiga kali sehari. Pagi gunting, tengah hari gunting, petang gunting. Pagi tu orang gunting, Zoh gunting. Ni eh, kali kelima dah saya gunting rambut ni. Tak mungkin orang buat macam tu. Dan orang yang kerja macam tukar gunting, tukar bekam dan lain-lain. Kerja ni cepat pupu sebab setiap seorang 4 bulan, 5 bulan baru jumpa. Dia ni simpan rambut panjang pula 6 bulan. Memang tak makan lah. gunting ni memang tak ada duit lah. Pakak simpan 6 bulan rambut. Oh, lagi susah. Kalau semua simpan 6 bulan macam mana? Tutup semua kedai gunting. Jadi sebab itu bila kita sahabat-sahabat kita terlibat dengan kerja-kerja macam ni tuan-tuan, kita bayar banyak sikit. Bukan kita bayarkan itu upahnya Kerana kita nak jaga pekerjaan itu Supaya masih ada orang Islam yang jaga kerja itu Jangan sampai di monopoli oleh orang kafir pula Maka di sini cara kita menjaganya Itu ilmu Maka para ulama' tadi bila baca hadis tentang bekal Mereka tumbuh bekal Mereka tu bayar upah tanpa ditanya Mereka dah buat satu hadis Nabi SAW Ini cara mereka Dan kata Syekh lagi Ilmu dipanggil kita diseru kita tapi kita tak dengar. Mula-mula tuan-tuan dia panggil kat telinga kita. Maka kita dengarlah ustaz-ustaz ceramah, dengar-dengar tu ilmu panggil kita tu. Ada sahabat saya dia ceramah. Dia kata ustaz orang tak minat kita dengar ceramah. Saya sengaja kuatkan speaker ustaz. Dia tutup tingkap pula. Ni buka ceramah. Oh tutup tingkap. Abi nak buat macam mana ustaz? Nak ceramah masjid memang tak datang. Lalu setengah ustaz ni isyihat lah. Biarlah kita buka mic kuat sikit. Moga-moga orang sebelah dengar. Hmm, tutup tingkap, lagi kemas. Mula-mula panggil kat telinga. Bila telinga tak nak dengar, hati mula keras. Tuan-tuan kena tahu hati ni lembut melalui jalan telinga. Hati ni dari tingkap dia, dari pintu dia, pintu dia telinga dan mata. Kalau mata kita tak melihat sesuatu yang menginsafkan, tinggal kita tak dengar sesuatu yang beri manfaat dan menginsafkan, hati ini membatu. Membeku, membatu. Rosak, keras. Kan itu bila kita sentiasa dengar baca Quran, kita tengok orang baca Quran, hati makin lembut, makin lembut, makin lembut. Ilmu seru telinga kita, bila kita tutup telinga, hati pun keras. Tuan-tuan jangan pernah tutup telinga mendengar kebaikan. Walaupun hari ini kita belum ada kekuatan untuk beramal dengannya. Tapi dengarlah selalu. Dengar. Kadang-kadang kita dengar online pun taklah berapa. Semangat dengar je lah. Tak apa dengar dulu. Dengar jauh-jauh ni. -jauh, Satu sebatu. Letak inset ni. Ke dapur kita. Tontang, tontang. Dengar saat dia cakap tu sayuk, sayuk. Ha, tak apalah asalkan dengar dulu. Lama-lama tuan-tuan hati kita mungkin lembut. Sampai kita merindui dah. Rindu dah kita. Ish, lama tak ada kulang-kulang rindu ni. Maka hati kita sudah mula lembut. Maka ingat bila ilmu tu mula-mula dia panggil telinga kita. Kita tak layan, hati kita pun tertutup juga. Kemudian kata Syekh Abdul Qadir. Bila kamu beramal dengan satu ilmu, apa hebatnya? Allah beri kamu satu ilmu yang lain. Inilah disebut sebagai ilmu laduni. Ilmu laduni tidak berlaku melainkan bila seorang beramal dengan ilmu yang dah ada. Tak ada orang tuan-tuan dia dapat laduni sebab dia tak semayang. Dia dapat laduni sebab dia tak berpuasa. Dia dapat laduni. Itu bukan ilmu laduni. Itu ilmu karami. Ilmu karam. Karam dan laut. Dia karam dia. Ilmu laduni, Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Kita baca surah Al-Baqarah ayat 282. Wattakullah wa yu'anlimukumullah. Takutlah kamu pada Allah. Allah ajar kamu. Dia takut pada Allah diasaskan dengan ilmu. Perintah dan larangan. Semua ulama sepakat. Maksud takwa paling minimum ialah buat yang apa yang Allah suruh tinggal apa yang Allah larang itu minimum takwa yang Allah suruh buat yang Allah larang tinggal takwa bila kita bertakwa berarti kita sedang beramal dengan ilmu ya suruhan dan larangan maka Allah beri kita ilmu lain pula disebut dalam satu kalam yang masyhur setengah menisbahkannya kepada Nabi Isa alaihi salam man amila bima ya'lam wa rasahu bima lam ya'lam Siapa yang beramal dengan apa yang dia tahu, Allah beri dia ilmu yang dia tak tahu. Yang ni yang dia tak pelajari daripada orang lagi. Direct Allah bagi. Contoh macam kita ginilah. Kita kerja dapat gaji. Of course dapat gaji. Duk kerja rajin sangat. Lalu kita pun dapat bonus. Yang bukan masuk dalam gaji. Bonus. Apakah tuan-tuan menyangka orang tak kerja dapat bonus? Bini kata, bang saya pun nak bonus juga. Ya awak, setiap bila pula awak kerja? Eh kerja, kita pun masak ni. Ya tak, tu bonus lain. Awak ni setakat bonus link boleh lah. Bonus tu tak boleh. Ni orang bekerja. Memanglah dibayar perawus dan sebagainya. Last kali dia pun dapat bonus tahunan. Bonus bulanan. Kita beramah sungguh-sungguh tuan-tuan. Kita pun dapat bonus. Apa dia? Ilmu bonus. Ilmu laduni yang tak ramai orang dapat. Maka kata Syed Abdul Qadir. Daripada dua gabungan ilmu zohir dan ilmu laduni ini. Inilah yang melengkapkan perjalanan kita. Menuju kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ketika itu kita mula faham Bahawa ilmu ini perlu dizakat Ya yeah. Selama ini kita belajar Zakat ternakan Zakat simpanan Zakat gaji Zakat emas dan perak Zakat harta karun Kita belajar tentang Zakat-zakat yang Masyur dalam kitab Pekah Tiba-tiba seorang menyebut Zakat ilmu, kita takkan jumpa daripada mana kitab Zakat ilmu ya yeah. Itu dibicarakan oleh para sufi, Zakatul Aini. Apa itu zakat ilmu? Menyampaikan. Menyampaikan. Waktu itu, tuan-tuan sekalian, kita dah rasa tanggungjawab kita menyampaikan, bukan kerana kita dijemput ceramah untuk menyampaikan. Bukan kita menyampaikan kerana disiapkan platform untuk kita menyampaikan. Bukan kita menyampaikan kerana orang beri kita izin untuk menyampaikan. Tetapi kita menyampaikannya kerana tanggungjawab dan kerana ini perintah Allah perintah Allah kepada kita. Sebagaimana Allah memerintahkan Rasulnya, Ya ayuh Rasul, balik ma unzila ilaik. Wahai Rasul, sampaikan apa yang aku turunkan padamu. Dan sebagaimana kata Nabi SAW, balik wa'ani walau ayah. Sampaikan daripada walau satu ayat. Maka zakat ilmu bermula. Dan mereka meng berusaha bersungguh-sungguh bagi menyampaikan zakat pada asnafnya. Ada orang yang memang patut diperolehi. Walaupun orang ini enggan dan tidak mahu menerimanya. Kamu asnaf, kamu mesti terimanya. Maka demikian kefahaman daripada ilmu dan amal. Oleh sebab itu, tuan-tuan ilmu kita yang kita dok berkuliah setiap hari, setiap pagi, setiap petang, bukan untuk kita kumpul dan himpul. Melainkan kita ada keazaman untuk beramal dengannya. Maka ilmu ini akan menjadi tawa bila kita ada taswif, yang ini menangguh-nangguhkan. Setiap kali kita tangguhkan ilmu yang kita tahu, Maka dia macam makanan yang mula sejuk, tak suka, tak, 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 dah tak sedap makan. Sejuk, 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 lama sangat sejuk, sejuk, eh tak boleh makan ni sejuk sangat. Boleh masuk angin. Jadi ilmu daripada mula-mula kita dapat terus beramal walau sekali. Supaya kita menjadi ahlinya. Ini ilmu yang patut beramal walau sekali lah Ilmu yang kena amal tiap-tiap hari, kena amal tiap-tiap hari. Kerana ilmu itu terdiri daripada wajibnya. Terdiri daripada yang sunatnya. Terdiri daripada yang harusnya makruh dan haramnya, ini semua ilmu ni kita kena tahu ilmu tentang haram, kita kena tahu ilmu tentang halal, kita tahu ilmu tentang harus pun kita kena tahu, supaya kita dapat decide putuskan, mana yang lebih baik untuk agama kita makinlah tuntutan ilmu, kan itu berdoa lah moga Allah berikan kepada kita ilmu yang beri manfaat, sehingga kita dikumpulkan bersama ahli ilmu pada hari akhirat kelak, yang diangkat darjatnya berbanding orang beriman yang lain ya rufa'in lahul daddina amanu minkum walladzina utul ilma darajat Allah mengangkat orang beriman di kalangan kamu dan orang-orang yang berilmu diangkat mengatasi orang-orang yang beriman dengan beberapa darjat yang tinggi wallahu anbisawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh